Dalam jalan-jalan fotografi Sumatera Barat 2016 saya bermula dengan penerbangan jam 7.50 pagi dari KLIA ke Padang dengan Air Asia. Sebenarnya saya sudah bercuti ke Indonesia sebanyak 10 kali antara tahun 2007 dan 2020 ke Jakarta, Bandung, Bali, Yogyakarta, Padang, Bukit Tinggi, Kota Subang, Malang, Bromo dan Manado. Jadi kenapa ke Indonesia lagi? Because of the photographic opportunities which, to me, are absolutely amazing. Selamat mendarat di Bandar Udara Internasional Minangkabau. Dari Bandar Udara Internasional Minangkabau saya terus dibawa Pak Uncu, tour guide saya, ke Masjid Raya Sumatera Barat di Provinsi Sumatera Barat yang terletak di Jalan Chatib Sulaiman, Kecamatan Padang Utara, Kota Padang. Ciri khas masjid ini ialah bentuk bumbungnya, tafsiran kontemporari bumbung tradisional rumah vernakular Minangkabau. Bentuk bumbung juga dimaksudkan untuk melambangkan kain yang dipegang di sudutnya oleh 4 ketua suku kaum Quraisy untuk mengangkat Hajar Aswad ke tempatnya semasa di Mekah. Bangunan utamanya terdiri daripada 3 tingkat. Dewan solat utama terletak di tingkat 2. Masjid ini mampu menampung 20,000 orang jemaah. Jom kita sambung perjalanan. Kelihatannya ada beberapa orang penduduk di sini menjual lamang tapai. Ini Monumen Merpati Perdamaian. Ia dibina sempena Multilateral Naval Exercise Komodo, MNEC, 2016, latihan bersama Angkatan Laut 36 negara, di Padang sebagai tanda persahabatan dan perdamaian 36 negara-negara peserta MNEC 2016. Ini Taman Muaro Lasak di Pantai Purus Padang, Kelurahan Rimbo Keruang, Kecamatan Padang Barat. Ia adalah salah satu dari 43 taman di Kota Padang dalam program pengembangan Ruang Kota Hijau, P2RKH. Saya sebenarnya teringin nak turun sekejap ambil gambar di Pantai Purus ini terutamanya bila ternampak bot-bot nelayan. Tapi eloklah teruskan perjalanan sebab banyak lagi tempat yang saya nak singgah. Jalur evakuasi dikenal pasti dan ditetapkan untuk memudahkan warga kota menyelamatkan diri ke lokasi-lokasi tanah tinggi ketika terjadi tsunami. Ini Museum Aditya Warman. Di dalamnya ada perkampungan Minangkabau, pertunjukan filem animasi legenda dan cerita rakyat, ratapan Ibu Siti Nurbaya dan prosesi adat. Tapi tak dapatlah singgah sebab lawatan museum tak ada dalam itinerari. Lagipun saya kalau ke museum pasti berjam-jam. Bila ternampak sungai dan bot serta perahu berlabur di jeti begini, tentulah saya jadi teruja. Saya pun mintalah Pak Uncu untuk berhenti sekejap untuk saya melihat suasana di tempat ini dan mengambil gambar. Nama tempat ini ialah Muaro Padang. Alhamdulillah, cuaca cukup baik pada masa itu. Pagi tadi masa saya bertolak dari KLIA, hujan lebat. Jambatan Siti Nurbayar adalah jambatan yang merentang sepanjang 156 meter di atas Sungai Batan Arau, Kota Padang, Sumatera Barat. Jambatan ini menghubungkan pusat kota dengan seberang Padang. Mengambil nama dari novel klasik Siti Nurbayar karya Mara Rusli, jambatan ini adalah akses menuju Gunung Padang. Okey, jom sambung semula perjalanan. Kata Pak Uncu, ini adalah antara rumah-rumah dan bangunan-bangunan yang rosak akibat tsunami. Yang saya lihat ini hanya tinggal fasad depan sahaja dengan bahagian belakangnya sudah hancur. Ini warung Kokmel. Kokmel bermaksud kopi campur Milo. Suasana Kota Padang. Ini rumah duka HBT, Himpunan Bersatu Teguh, di mana upacara sembahyang duka cita dilakukan oleh komuniti Tionghoa di Kota Padang. Saya terus dibawa Pak Uncu menjelajah Sumatera Barat.
Seterusnya Pak Uncu tanya nak tak try es durian. Dia pun bawa saya ke restoran es durian ganti Nan Lamo. Memang tengah haus pun masa itu. Actually, bukanlah tak ada air botol dalam kereta disediakan oleh Pak Uncu, tapi something cool would be very much welcome. Inilah es durian tu. Saya beli 2 untuk saya dan Pak Uncu. Harganya lebih kurang 6 Rm secawan. Rasanya sedaplah sangat. Meneruskan perjalanan di Padang. Jambatan Jalan Sultan Syahrir di Sungai Batang Arau. Tabu, minuman kesihatan. Fitri Ice Cream. Masjid Raya Takrib. Posko Siaga Bencana, Lantamal 2 Padang. Ketika ini kami sedang melalui kawasan Teluk Bayo. Cantik pemandangan di sini, jadi sekali lagi saya pun minta Pak Uncu berhenti sekejap untuk ambil gambar. Kan nama program Jalan-Jalan Fotografi Sumbar, makanya mestilah banyak buat hentian. Pak Uncu pun okey saja sebab dia pun suka fotografi. Kelihatan di hujung sana sebuah perkampungan di tepi pantai. Rumah-rumah di perkampungan itu ada yang dibina di lereng bukit dan juga di pinggir pantai yang dibina di atas tiang-tiang. Juga kelihatan dari tempat kami berhenti adalah Pelabuhan Teluk Bayo yang merupakan pelabuhan laut terbesar yang terletak di pantai barat Pulau Sumatera, yang sibuk dengan kegiatan perdagangan internasional. Jom teruskan lagi perjalanan. Dari dalam kereta saya terus merakam suasana kawasan-kawasan yang kami lalui. Melalui kawasan sawah padi yang luas. Pemandangan Teluk Karsik. Ketika melalui kawasan Teluk Kabung ini, Pak Uncu ajak berhenti. Wah! Patutlah Pak Uncu ajak ambil gambar di tepi jalan ini. Hebat pemandangannya. Pemandangan sawah padi yang cukup indah sekali. Dari lokasi tepi tebing ini, kami juga boleh nampak PT Pertamina, Persero, Terminal Transit Teluk Kabung, sebuah terminal BBM, bahan bakar minyak. Kami sambung lagi perjalanan. Selamat datang di Kabupaten Pesisir Selatan, negeri sejuta pesona. Ini Sungai Batang Tarusan. Saya ternampak beberapa jambatan yang menyeberangi sungai ini menuju ke kampung-kampung di seberang. Terfikir masa itu, bagus sekali kalau berhenti di salah satu jambatan itu dan ambil gambar. Jadi bila dari jauh saya ternampak satu jambatan, saya terus minta Pak Uncu berhenti. Lokasi jambatan itu adalah di Kenagarian Barong-Barong Balantai di Kecamatan Koto 11 Tarusan yang merupakan salah satu kecamatan di Kabupaten Pesisir Selatan. Suasana di Jambatan Nagari Taratak Se Lundang. Sangat indah sekali pemandangan Sungai Batang Tarusan dari jambatan ini. Sungai ini lebar berbatu-batu dengan air yang deras. Di tepiannya ada rumah-rumah, pokok-pokok kelapa dan berlatar belakangkan bukit bukau yang hijau. Dengan langit cerah biru berawan, maka lengkaplah pemandangan ini. Udara cukup segar dengan angin lembut nyaman. Kedengaran juga deruan air.
Subhanallah, begitulah hebatnya ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelihatan budak-budak sedang riang-ria bermandi manda. Alhamdulillah, tak sangka dapat ambil gambar di lokasi yang cukup indah ini. By the way, inilah saya. Dan ini pula ialah Pak Uncu dan kereta yang dia guna untuk bawa saya jalan-jalan di Sumbar. Lepas puas ambil gambar di jambatan tadi, kami sambung semula perjalanan menyusuri jalan raya Padang Painan. Terbentang luas sawah-sawah padi dengan latar belakang pokok-pokok dan banjaran. Kemudian saya ternampak satu lagi jambatan. Kali ini jambatan gantung pula. Jadi haruslah kami buat satu lagi hentian. Kebetulan ada seorang pak cik tengah melintas jambatan. Selepas Pak Uncu park kereta, kami pun berjalan ke arah jambatan gantung hijau tadi. Kami terserempak dengan pak cik yang melintas jambatan tadi. Saya pun senyum, beri salam dan kata, "Permisi Pak," dan dia jawab salam dan balas dengan senyuman juga. Inilah jambatan gantung hijau yang saya nampak dari jalan raya tadi. Saya tak pasti apakah nama jambatan ini, jadi sebagai rujukan saya panggil Jambatan Nagari Barong-Barong Balantai Selatan. Jambatan gantung ini dibina kukur kerana saya tidak merasa jambatan ini bergoyang kuat semasa ada motosikal lalu. Okey, jom kita saksikan keindahan alam sekitar dari jambatan gantung ini. Tidak seperti di jambatan pertama yang kami lawat tadi, di sini air sungainya nampak tenang dan tidak berbatu-batu. Pemandangan panorama. Beberapa orang pelajar sekolah bermotosikal sedang lalu. Kelihatan seekor lembu sedang meragut rumput di seberang sana sungai. Di tebing sungai ini juga terdapat rumah-rumah yang dibina atas tiang-tiang. Saya jadi teruja bila ternampak ada sawah padi yang luas di seberang sana. Satu lagi pemandangan panorama. Okey, sekarang kita pergi tengok sawah padi pula. Masya Allah, indahnya. Jauh di sana kelihatan Gunung Talang. Tanaman padi yang subuh menghijau. Okey, mari kita sama-sama menikmati keindahan sawah dan alam semula jadi di Sumatera Barat ini. Bentangan sawah hijau luas dengan berlatar belakangkan Bukit Bukau dan banjaran Bukit Barisan. Tanaman jagung juga ada di tengah bendang ini. Sempat juga saya bertegur sapa dengan makcik dan pakcik ini. Semasa berbual makcik ini mencadangkan supaya saya jalan ke dalam lagi sebab ada lagi pemandangan-pemandangan cantik di sana. Seterusnya kami mencari masjid untuk bersolat. Kami pun berhenti di Masjid Raya Nurul Huda, Nagari Duku Koto 11 Tarusan Pesisir Selatan. Ini suasana di dalam masjid. Selesai bersolat kami pun meneruskan perjalanan. Destinasi kami seterusnya adalah ke kawasan wisata Mandi. Tiba di Puncak Mandi. Ada warung wisata Puncak Mandi.
Kawasan wisata Mandih ini lokasinya adalah di Kecamatan Koto 11 Tarusan, Kabupaten Pesisir Selatan. Ia menghadap Teluk Carocok Tarusan, Teluk Mandih, yang cantik biru airnya, yang ada beberapa pulau seperti Pulau Traju, Pulau Setan Kecil, Sironjong Besar dan Kecil dan Pulau Cubada. Dari puncak Mandih ini boleh nampak dermaga Carocok Wisata Mandih, masjid dan rumah-rumah. Pemandangan Teluk Carocok Tarusan dari puncak Mandih di Bukit Mandih. Pemandangan teluk yang cukup indah sekali. Terdapat juga banyak bot-bot nelayan yang dipanggil bagan. Di sini pula adalah di bahagian tinjau di puncak Mandih ini. Di sini kita boleh nampak keseluruhan teluk. Memang cantik sangat pemandangan di sini. Subhanallah. Bak kata Presiden Jokowi, saya kaget waktu masuk kawasan ini. Saya lihat dari atas betapa anugerah Allah kepada kita. Keindahan itu patut kita syukuri. Semasa meninggalkan puncak Mandih, waktu itu sudah pun tengah hari. Jadi kami pun mencari restoran untuk makan tengah hari. Selepas beberapa minit mencari restoran, kami pun ke restoran ini, Rumah Makan Uniang. Ada banyak pilihan lauk pauknya. Semuanya nampak sedap. Untuk makan tengah hari itu, saya pilih lauk ikan karang masak lemak, telur dan sayur. Suasana dalam Rumah Makan Uniang. Makanan tengah hari kami pun dihidangkan. Sedap semuanya. Kenyang. Alhamdulillah. Selepas makan, kami berbual dengan bos rumah makan ini dan anaknya Izra. Peramah sungguh mereka. Pak Uncu bertanya pada Pak Cik tentang tempat-tempat menarik yang ada di kawasan sekitar dan Pak Cik pun memberikan beberapa cadangan termasuk cadangan naik boat cruise di Teluk Carocok Tarusan untuk island hopping di pulau-pulau di situ. Izra pula mencadangkan kami ke salah satu pulau di Teluk Carocok Tarusan iaitu ke Pulau Setan Kecil. Sambil menunjukkan pada kami foto-foto pulau itu di laptop, Izra kata pulau itu sangat cantik dan sering menjadi lokasi wedding and outdoor photoshoots. Izra telah dilantik oleh kerajaan untuk bekerjasama dengan penduduk setempat dalam usaha kerajaan memajukan aktiviti pelancongan di situ. Bagi penduduk tempatan, beliau perlu mewujudkan kesedaran dan memastikan persefahaman, memupuk kerjasama, menetapkan minda yang betul, dan menunjukkan bagaimana pelancongan, Go Green Tourism, dapat membantu penduduk tempatan meningkatkan ekonomi mereka. Selesai makan tengah hari, kami sambung lagi perjalanan. Menyeberang Sungai Batang Tarusan dengan Jembatan Tarusan. Saya terus merakam suasana kampung-kampung yang kami lalui. Pemandangan sawah padi yang cukup indah. Melalui Nagari Koto Berapak. Seterusnya kami ke objek wisata Jambatan Akar. Kami pun tiba di kawasan wisata Jambatan Akar Nagari Puluit-Puluit. Saya merasa sungguh teruja kerana sudah lama teringin untuk melihat sendiri Jambatan Akar. Sejarah singkat Jembatan Akar. Jom kita masuk. Ini tiket untuk masuk ke wisata Jembatan Akar. Selamat datang di objek wisata Jembatan Akar Pesisir Selatan. Ada tangga turun ke bawah ke arah sungai. Masa ini sudah kedengaran bunyi deruan air sungai yang deras. Terdapat dua tiang-tiang dengan wayar kabel yang menyokong dan mengukuhkan jambatan, sekaligus menjamin keselamatan pengguna jambatan terutamanya ketika paras air sungai meningkat. Pokok beringin yang sungguh besar. Akar pokok inilah yang menjadi jambatan itu. Jambatan Akar di sini merentasi Sungai Batang Bayang. Jadi Jambatan Akar ini juga dikenali dengan nama Jembatan Akar Bayang. Inilah Jembatan Akar Pesisir Selatan.
Jambatan ini menghubungkan Kampung Puluik-Puluik dan Kampung Lubuk Silau. Ia terbentuk dari akar-akar pohon beringin yang saling melilit sehingga membentuk jambatan. Jambatan ini panjangnya 25 meter dan lebarnya 1.5 meter. Jambatan akar ini dulu dirancang oleh Pakiah Sokan alias Angku Ketik bersama masyarakat desa Puluik-Puluik. Ada juga cerita yang jambatan ini dibuat oleh seorang ustaz bila anak-anak muridnya tidak dapat datang mengaji bila paras air sungai naik. Pada mulanya ada dibuat jambatan buruh tapi ia sering hanyut. Jadi ustaz itu pun tanam pokok beringin di kedua belah tebing sungai dan sedikit demi sedikit melilit akar pokok-pokok beringin itu pada jambatan buruh sampai akar kedua-dua pokok tercantum. Jambatan akar ini mula dibentuk pada tahun 1890 dan mula digunakan pada tahun 1916. Jadi ia ambil masa 26 tahun untuk akar itu bersambung. Lagi lama, akar makin besar dan jambatan ini makin kuat. Sebenarnya hendak berpijak atas jambatan ini agak mencabar juga sebab permukaannya tidak rata dan juga licin sebab masa itu sedang hujan rengai. Ketika ini air sungai Batang Bayang sedang sangat deras. Bergambar bersama Pak Uncu. Okey, jom kita ke destinasi seterusnya. Ketika dalam perjalanan ke destinasi seterusnya, di kampung ini kami nampak ada pasar di tepi jalan. Saya pun minta Pak Uncu berhenti sekejap untuk saya jalan-jalan melihat suasana pasar ini dan mengambil gambar. Ketika ini kami berada di Kampung Koto Berapa, Nagari Koto Berapa, Kecamatan Bayang. Saya bila berada di tempat begini, memanglah rasa seronok. Saya suka memerhati dan merakam aktiviti-aktiviti seharian penduduk-penduduk di kawasan yang kami lalui ketika dalam perjalanan. Begitulah pun fokus program jalan-jalan fotografi sumbar saya ini. Selepas berteguran dan berbual sekejap dengan penjual ikan ini, saya pun ajak dia bergambar. Saya beri salam dan berteguran dengan kakak ini. Saya tanya apakah nama pasar ini. Dia kata tiada nama khas, cuma dipanggil Pasar Sore. Wah, ada kuih muih. Bolehlah buat minum petang. Saya pun beli beberapa ketul untuk saya dan Pak Uncu. Tentulah sebelum saya ambil gambar kuih muih kakak ini, saya minta izin dulu dari dia. Melihat kendaraan bak terbuka ini saya jadi risau terutama melihat anak-anak kecil itu dan mendoakan semoga perjalanan mereka selamat. Seterusnya kami ke pantai Carocok Painan yang terletak di Kecamatan Empat Jurai. Di sini ada kawasan parking yang besar, gerai, rumah makan, surau dan lain-lain kemudahan awam. Di tepi pantai ini ada big letter signage, Carocok Painan. Pastinya saya juga merakam pemandangan-pemandangan indah pantai Carocok Painan. Kelihatan ada banyak bot-bot nelayan, bot penumpang dan perahu bagan. Kelihatan juga orang sedang memancing di batu pemecah ombak. Ada juga jet ski sedang meluncur laju. Seterusnya Pak Uncu mencadangkan saya jalan-jalan di jambatan konkrit yang ada di pantai ini. Tentulah saya bersetuju. Okey, jom. Wah! Cantik sungguh pemandangan pantai Carocok Painan dari jambatan konkrit ini. Terdapat sebuah gazebo di salah satu sudut jambatan konkrit di sini. Tapi saya tidak turun ke situ sebab kelihatannya air laut sedang tinggi. Nanti basah pula kasut saya. Jom kita sambung jalan lagi. Di hujung jambatan ini ialah sebuah pulau batu karang yang dipanggil Pulau Batu Keretar. Yang di sebelah kanan itu ialah Pulau Cingkuak. Kalau hendak ke sana, boleh jalan di atas jambatan ini ke Pulau Batu Keretar dan selepas itu naik bot. Kelihatannya sudah hampir senja. Masa betul-betul sunset, pastinya sangat indah.
Pantai Carocok Painan ini terletak di dalam lingkungan Teluk Painan. Saya ada baca, pantai ini dikatakan begitu tenang, begitu damai, cocok untuk kontemplasi dan mengecas jiwa. Saya setuju. Selepas lawatan ke pantai Carocok Painan, seterusnya Pak Uncu bawa saya ke puncak Bukit Langkisau Kuda untuk melihat keindahan matahari terbenam dari atas bukit. Kata Pak Uncu, di sinilah tempat viewpoint yang bagus untuk melihat sunset kerana lokasinya yang tinggi dengan pemandangan menghadap ke arah lautan. Pemandangan senja yang cukup indah sekali. Subhanallah. Kelihatan di bawah sana kawasan Sago Salido, Kecamatan Empat Jurai, Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat. Kawasan sawah padi di lembah bukit. Dari Bukit Langkisau ini juga kita boleh nampak Pantai Salido. Kelihatannya di pantai ini telah dibina benteng-benteng pemecah ombak untuk mencegah hakisan ombak. Saya, Pak Uncu. Okey, seterusnya marilah kita saksikan keindahan matahari terbenam yang sungguh menakjubkan dari atas Bukit Langkisau dengan pemandangan Lautan Hindi. Selepas menyaksikan keindahan matahari terbenam di Bukit Langkisau, kami pun bertolak ke danau di atas, Alahan Panjang untuk bermalam di sana. Jadi esok paginya, memandangkan kami akan sudah ada di sana, bolehlah kami pergi mengejar matahari terbit pula di danau di atas. Semasa dalam perjalanan, kami berhenti makan malam di rumah makan Buffet Kubang Mulia di Padang. Suasana di dalam rumah makan. Ini makan malam saya, mie goreng. Sedap tapi pedas. Pak Uncu juga pesan martabak Mesir untuk saya, takut sampai di danau di atas nanti saya rasa lapar. How talked for. Kami pun selamat tiba di danau di atas selepas perjalanan selama lebih kurang 3 jam. Alhamdulillah. Kami bermalam di penginapan danau di atas, Alahan Panjang. Suasana dalam penginapan cukup selesa sekali. Bilik saya di penginapan danau di atas Alahan Panjang. Maka selesailah program jalan-jalan fotografi sumbar saya hari pertama. Ini adalah peta perjalanan saya dan Pak Uncu pada hari pertama yang bermula dari Bandar Udara Internasional Minangkabau dan berakhir di danau di atas. Syukur Alhamdulillah kami berkesempatan melawat beberapa tempat menarik. Juga bersyukur kerana telah dipermudahkan segala urusan dan selamat perjalanan-perjalanan kami.